Saya pagi ini ambil kesempatan untuk maklumkan bahawa sebanyak 35 laporan polis telah dibuat terhadap salah seorang penceramah di Kampung Wawasan Ladatu yang berlangsung di gelanggang futsal Kampung Wawasan Ladatu pada 20 hari bulan, lebih kurang jam 15 petang ataupun 3 petang. So, daripada 35 laporan polis, 28 telah dibuat di Sabah dan 7 telah dibuat di Semenanjung, iaitu berkaitan dengan ucapan salah seorang penceramah yang menyentuh pasal op daulat yang seolah-olahnya insulting atau menghina pasukan keselamatan semasa proses pelaksanaan op daulat yang berlangsung pada tahun 2013. Kes ini telah dibuka kertas siasatan dan disiasat di bawah Seksyen 500 serta 505B Kanun Kesihatan dan Seksyen 233 AKMM 1998, dan unit siasatan terkelas daripada Bukit Aman akan mengambil alih sepenuhnya siasatan yang akan dijalankan, dan kita akan lakukan siasatan secara profesional, dan selepas yang selesai kita akan submit kepada pihak Peguam Negara untuk mendapat arahan lanjut. Ada soalan? Datuk, bila dijangka akan panggil calon tu Datuk untuk rekod statement ke apa ke? Bila benda masa saja daripada sekarang. Tapi seboleh-bolehnya saya cuba nak selepas mungkin pilihan raya lah. Okay. Supaya tidak mengganggu proses kempen dan juga pilihan raya yang akan berlangsung.